Macam mana nak bermula dalam TRX chain, Tron chain. Okay, pertama anda download app ni, Tron Wallet. Bila dah download Tron Wallet, anda klik. Okay, bila anda dah download Tron Chain Wallet, anda create account dalam Tron Chain Wallet tu. Okay, bila anda dah create account dalam Tron Chain, itu anda kena beli TRX. TRX itu adalah coin dalam Tron Chain. So jadi anda boleh beli di Binance.com ataupun anda boleh contact saya. Anda boleh beli dari saya direct. Okay. Jadi anda klik receive. Nampak? Receive. Dan anda klik copy. Inilah wallet address anda. Anda boleh paste pada saya dan saya hantar TRX coin kepada Tron Wallet anda. Okay. Jadi bila dah ada Tron Wallet dalam bila dah ada TRX coin dalam Tron Wallet anda, dia akan tunjuk di sini. Lepas tu apa anda kena buat? Anda nak daftar, anda pergi dekat bawah sekali ni sebelah kiri. Anda klik bawah kiri sebelah kiri, dia keluar browser. Jadi anda copy link saya dan anda pastekan link dekat sini. Bila anda paste, anda klik go ke next ke, tengok telefon lah. Ni saya klik go. Di sinilah website penaja anda akan keluar sini. Tengok dia punya wallet pun ada di sini. Anda boleh counter check dengan penaja anda betul tak wallet dia ni. Okay. Anda klik berapa anda nak join. Minima 100 TRX. Kalau anda nak 1000, anda klik reset. 1000 TRX. Kalau bukan 1000, anda nak, katalah nak ambil 10,000. Anda klik reset balik, klik 10,000. Katalah anda nak join dengan 1500, anda klik reset balik, anda klik 1000, anda klik yang 100 ni 5 kali, 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu anda klik join. Lepas anda klik join tu, dia tanya tu, anda confirm je lah. Itulah, anda dah daftar lah dalam Tron Chain.